Pihak polis telah menjumpai sebanyak 18 bungkusan berwarna hijau kuning yang bertulis Guang Yin Wang, yang berisi dadah yang disyaki jenis methamphetamine yang dianggarkan berat besar, berat anggaran berat dia 18.9 kilogram, yang mana 18 kilogram ni boleh membekalkan lebih kurang 37,000 orang, lebih 37,000 orang pengguna pengguna methamphetamine. Tindakan susulan juga telah dibuat oleh pasukan narkotik IPD Wang Semaju, di mana dalam susulan tersebut kita telah berjaya menangkap dua lagi suspek yang berhubung kes ni lah, yang terlibat satu perempuan berumur 25 tahun pemilik kenderaan tersebut, dan juga satu lelaki Melayu berumur 24 tahun. So kesemua tangkapan telah direman dan kita telah buka kertas siasatan. Suspek yang pertama di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya, yang membawa hukuman gantung sampai mati, mandatory.